Hai guys, selamat datang ke YouTube Idol Gaming. Oke, di video di game hari ini, Idol Gaming akan main game bina-bina kapal. Kita ke bina kapal. Oke, dalam korang pun nampak kat situ, kat tepi ni korang akan nampak Idol Gaming warna merah. Oke, jadi kita ke bina kapal. Kat sini kita bina. Kita bina sahaja. Bagaimana pun kita bina sahaja. Gaming pun tak tanda bina kapal macam ni. Gaming pun bina sahaja. Ini salah ni guys. Kalau korang nampak lag-lag, susah betul. Kalau korang nampak lag-lag tu, sorry guys. Internet air gaming tak berapa bagus. Ini dah kosong, yes. Tak ada nilai tak? Ini boleh, guys. Ini bunyi. Kalau mesti kalau kita melanjut game ni, mungkin korang subscribe dulu. Like kalau korang suka. Boleh share, boleh like. Dan pencet tombol loceng kat tepi tu. Dan korang boleh send dekat kawan-kawan korang kalau korang suka, ya guys. Kalau ada plan nak main game apa lagi, boleh komen je dekat di subscribe. Lepas tu korang-korang suka, boleh like, subscribe, share dan petik tekan tombol loceng tu. Tak apa, kita masa mari kita bina kapal dulu ya guys. Guys, Idol Gaming tengah membina kapal. Tengah membina kapal dulu ya. Okay, ini kapal kita sudah mau siap ya guys. Tak enjin. Okay, itu enjin kita kalau kau nampak. Kursi kita sini. Kalau nak lagi selamat, kita keletak ini. Kita letak ini satu. Ini supaya ini salah ni guys. Ini nampak sengit kan korang kan. Ya, lagi letak supaya tak nak bagi jatuh ya guys. Adakah track ni, kalau korang rasa track ni okey, kalau membuatkan korang tak jatuh, korang boleh komen sahaja. Tak tiang kat sini. Tak pusing kat sini. Pernah nampak lagi kuku je guys. Macam ni berbisa je guys. Pernah nampak kuku. Sebab korang sedia. Kita boleh lunch guys. Tapi sebelum Ariel Gaming lunch ataupun pergi ke laut, biarkan korang subscribe, share dan like, pencet tombol loceng tu, lepas tu komen. Tak apa, kita melambat kita masa kita bermain. Mari kita main. Agak terkawal guys. Push guys. Air gaming guys. Jatuh guys. Guys. Tolong guys. Mati guys. Air gaming terloncat guys. Sorry guys kalau mati. Air gaming salah tekan tadi. Air gaming tekan loncat.
Kalau kena nampak lag-lag macam tu, sorry ya guys. Sebab internet hari gaming tak berapa kuat. Kalau kita boleh respon, respon okey sikit kan. Ada tempat respon tak? Ni kuku ni guys. Tak apa guys, hari gaming rasa kita letak ini. Kita letak empat je, yang ni. Ni. Cek sini. Ada yang sini. Lepas tu yang besi-besi kita akan letak dekat tepi. Sekejap, yes. Jadi salah guys. Tak api guys. Supaya orang kata membara. Salah guys, salah guys. Ah, salah pencet. Just, ada yang minta salah tekan. Eh, salah, salah, salah guys. Tekan nak lash. Kalau korang dengar bunyi macam kapal terbang kot. Hush, guys. Tidak dengar-dengar bunyi-bunyi pelik guys. Rupanya benda ini guys. Boleh terbang guys. Tekan roket guys, tak payah. Sorry guys, kalau korang dengar bunyi bising, bunyi enjin ni bising sikit. Tak apa, kita santai dulu, kita naik kapal terbang ni guys. Mungkin kita boleh menang ni guys. Sorry guys, lag-lag sikit. Ataupun dengar bunyi bising, buat kapal terbang yang punya ni bising. Bising kalau korang dengar lah. Kalau korang tak dengar, tak ada lah bising kan. Tak apa, kita santai dulu. Ush. Tak apa, kita santai dulu dengar-dengar ni. Kalau korang nampak satu enjin tu. Ush. Guys. Enjin rosak guys. Okay. Kalau satu enjin tu mungkin dah habis kat punya guys. Tapi ada game ingat kan ni dah rosak tadi guys. Sebab cuba kau tengok dia punya engine yang satu tu. Ush, apa terbang ni. Wow. Korang nampak kan engine yang satu tu hilang. Ush. Turun tu, turun, turun kat, turun kat. Ush. Ingatkan tak tembus guys. Boleh tembus guys. Tak apa, kita nak menang ni guys. Harap-harap dia punya engine tu. Dia punya gas tu buat banyak-banyak lagi lah. Ush, ush guys. Tertembak guys. Guys, tertembak guys. Owner dia mati guys. Tinggal kita seorang ni guys. Tak apa guys, kita santai dulu guys. Kita santai dulu guys. Bumbung dah hancur guys.
Gumbung dah hancur. Terus kereta balik, guys. Sudah mati kan air gaming? Tak sempat, guys. Sorry, guys, kalau kedengar bunyi orang-orang jerit. Terus kan tak percaya, guys. Mati, guys. Kita pergi ke ni lah, guys. Tim putih kita pergi. Eh, guys, adakah dia nak terima? Atau kita buat sendiri, guys. Roket tak ada, guys. Roket tak ada. Sekejap kita tulis. Sekejap, guys. Ada tak tulis? Tak ada, guys. Tak ada, guys. Tapi kita buat dulu lah. Hush, guys. Gaming ni nak buat yang paling tinggi, guys. Tapi kita try dulu, guys. Jika kapal tu akan datang balik. Tak, guys. Kasih belakang ni. Besok Air Gaming akan buat challenge, guys. Tak sana saya main game je. Guys. Kenapa tak boleh je? Yes, boleh je. Tak boleh, guys. Yang lain tak? Ini dia. Kita tak kursi, guys. Duduk, guys. Kita pandang depan, guys. Kelas. Okay, guys. Kita tengah lunch, guys. Kita tengah bawa kapal. Kalau korang tak apalah, korang tengok je dulu.
Korang tengok je, santai je. Okay? Korang baru tengok je. Guys, sorry guys, terlanggar. Ush, terbalik guys. Mati guys. Ush, baik guys. Ush, guys, terbalik guys. Guys, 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 guys. Guys. Nah, terbalik, guys. Ush, guys. Ini rosak, guys, sekejap. Oh, ini rosak, guys. Yang peliknya dia rosak. Tak apa guys, korang santai je guys. Tak, sorry, dia tekan. Korang santai je guys. Kalau korang tahu nak Air Gaming menang atau tidak, korang kena subscribe, like, share, tekan loceng tu guys. Kalau nak korang nak tahu Air Gaming botak guys. Botak guys, Air Gaming guys. Botak, ush. Piano guys, ush. Guys. Okay, rosak guys, guys, rosak. Kosak ras. Mati guys. Tak selamat guys, Air Gaming guys. Tak selamat. Ah, 24 je guys. 24, 32. Tak boleh respon, tak apa juga. Eh, guys. Sekarang nak buat kapal lagi. Ini pun nak lunch. Ada game yang rasa sampai sini dah kot. Okay. Okay, terima kasih yang mana yang dah tengok cerita Air Gaming. Main game bawa kapal ni. Air Gaming ingatkan balik yang mana yang dah tengok, mana yang dah subscribe tu, terima kasih. Yang tak belum subscribe tu boleh subscribe sekarang dan like, share, pencet tekan tombol loceng tu. Okey, terima kasih yang mana yang dah tengok. Okey, bye bye. Assalamualaikum.